saya nak beralih kepada peguam sebar ya. Ada beberapa aspek mungkin yang yang orang tak tahu ya pertama sekali tentang kaitan uh, apa apa dia apa ni peraturan secara detail ya. ataupun uh, penentangannya dekat aturan peraturan bantuan di penjara yang sakit tentang hak rawatan perubatan uh, bagaimana ya secara secara ni secara apa ni uh, perundangannya dan juga minta juga update kes-kes uh, Anwar uh, lawan siapa baru ni Lala lawan uh, Saiful mungkin boleh update dan juga apakah ada lagi ruang pada kes-kes Anwar yang boleh dibawa ini di kes yang yang di penjara kalau boleh dibawa lagi ke peringkat yang lebih tinggi atau bagaimana silakan Uh, Bertuah sebagai uh, salah satu daripada anggota, daripada pasukan peguam Perintis Ria Anwar dan uh, saya sebut bertuah sebab saya anggap uh, peranan itu sebagai satu privilege lah ya? saya tak anggap itu sebagai kerja saya buat itu sebagai satu privilege sebab kedudukan beliau dan sebab kedudukan itu saya boleh melawat dia di penjara. Bila saya masuk kali pertama lepas 10 Februari berjumpa beliau saya dah mula nampak memang boleh nampak tension lah di dalam muka dia sebab apa? sebab seperti yang disebut tadi oleh Dr. Syed untuk 3 minggu yang pertama beliau dilayan begitu teruk dipaksa tidur atas lantai dengan tilam 2 inci uh, pakai tandas kangkang di belakang sel tak ada kursi, tak ada meja terpaksa berduduk atas lantai baca dalam um, sel yang penuh dengan nyamuk dan sebagainya panas dan lepas kita buat bantahan dia dipindahkan kepada sel yang baru yang lebih selesa sedikit uh, tetapi lepas Uh, bulan Mac Kita dah perhatikan Berat badan dia sudah mula Menurun Hari ini sudah menurun 6 kilogram Daripada berat badan yang asal Dia masuk berjalan 72 kilo Sekarang dia adalah Lebih kurang 66 kilo Tapi bukan saja itu Memang daripada Tiga minggu yang awal Sebab layanan yang teruk itu dia sudah mula apa ni uh, mengadu lah sedikit Anwar biasanya tak mengadu uh, akhlak dia lain ya, bila kita jumpa dia selalu ceria selalu semangat bertinggi dia, dia memang dia tak komplain tapi kadang-kadang sikit dia boleh dengar lah, oh ada sikit komplain sebab bau dia sakit sebab inilah cedera yang dulu sudah bagi dia masalah yang lebih besar sebab keadaan di keadaan takaran dia dan uh, sebab tu dia mula dia kita dah mula pening dia mula dia minta cuba dapat rawat. So kita sebagai peguam lepas tu mula dapat semua laporan daripada dulu ya. Dan laporan medical sebelum dia ditahan terkumpulkan secara rasmi. Kita buat surat kepada uh, penjara dan eh uh, pengkemenseil meminta rawatan. Tapi tidak ada apa-apa tindakan Saya mula risau secara serius apabila salah satu peguam lain dalam tim kita yang bukan saja peguam, dia juga seorang doktor ya, ini luar biasa sikit dalam negara kita kita boleh beramal sebagai doktor atau lawyer saja berasingan, tak boleh buat kedua-dua So, nama dia Dr. Diraj. Dia beramal sebagai peguam di Malaysia tapi beramal sebagai doktor di United Kingdom. Dia antara pasukan kita. Dia masuk, dia jumpa. Bila dia keluar, dia bagi laporan. Baru saya sudah faham. Ada kemungkinan keadaan Saudara Anwar sudah serius. Serius dari segi implikasi. Bukan serius, bukan dia akan Nampak macam teruk Tapi implikasi apa yang kita nampak Apa kita nampak Satu saya sudah sebut Berat badan sudah merosot Sudah, sudah Kan merosot Apa ni Menurun Merudung Dan uh, Dia sudah bagi tahu lah Dalam Najis beliau uh, He has what he call Dark stools Bermaksud ada darah Dalam stool Bermaksud ada Internal bleeding itu yang diterangkan kepada saya oleh Dr. Diraj dan ada implikasi Yang serius Kalau kedua-dua perkara ini terus Berlaku Iaitu perak badan, badan terus menurun Dan perkara yang Mengakibatkan internal bleeding ini Tidak di, diselesaikan Tidak dirawat Dan uh, sebab lepas itu Kita akan mula mendesak untuk Rawatan Dan uh, permintaan dibuat Tapi respon respon uh, respons tidak tak ada pengesahan doktor datang itu kita mengakui doktor datang doktor datang doktor yang memang pangkat tinggi timbalan ketua pengarah Kementerian Kesihatan datang Dr. general dia datang daripada awal pun dia melawat secara kerap tapi kita tidak mahu lawatan daripada doktor kita mahu rawatan daripada doktor lawatan tak cukup sebab rawatan tidak boleh dibuat di penjara MRI tidak boleh dibuat di penjara MRI yang perlu untuk apa ni, siasatan dan rawatan untuk bahu beliau Itu dah mula, kita dah awak minta daripada awal Untuk siasat apa yang mengakibatkan apa ni, bleeding itu, itu dia kena buat scopes Scope itu tidak boleh dibuat di hospital di penjara Kena dibuat dengan hospital biasa itu yang kita tu, sudah uh, memohon dan menunggu Akhirnya ada tanda-tanda. Okey, okey, kita akan bawa dia ke hospital. Tapi bila kita minta tarik, tarik tidak diberi. Jadi sehingga uh, minggu lepas, awal minggu lepas uh, kita dapat pengesahan. Akhirnya kita dapat finally we got the confirmation. Beliau akan dibawa ke pen, uh, hospital minggu depan. Dan sebab itu pada Jumaat lepas Kita buat besar Untuk buat silang air itu Untuk mengumumkan sebab kita tidak mahu Itu dilengahkan lagi dilambatkan lagi Tapi akhirnya pada hari Selasa Minggu ini Dia dibawa ke hospital Pemeriksaan, pemantauan Dan perawatan kita harap sudah Bermula dan kita harap Apa-apa yang berlaku Apa-apa masalah yang sekarang Beliau mengalami akan ditangani dan dikawal sebab apa? sebab kita tahu uh, dia bukan tahanan biasa dia ialah tahanan politik nombor satu di dunia sekarang the world's number one political prisoner dengan jelas bila saya melawat di Sungai Buloh ada ruang kita kena isikan nama IC nombor tujuan dan dalam ruang itu biasanya ada J stroke OKT. Apa maksudnya? Jumpa OKT. Saya tulis jumpa DSAI. <laughs> Because I don't accept him as a banduan or OKT. To Anwar is a political prisoner. Political prisoner number one in the world. Dan sebab itu, dan sebab apa kita risau tentang keadaan beliau? Sebab Uh, kita kena ingat episod keracunan asli kan ke? yang berlaku pada tahun 1989 actually 1999 uh, ini lepas lebih kurang setahun lepas tahanan beliau pada 20 September tahun 1998 lebih kurang bulan September 1999 sementara kes beliau berjalan Uh, Masih itu keluarga dan pengawal pun sudah perhatikan uh, keadaan dia dia sudah merosot dan ada tanda-tanda apa yang mengakibatkan ini uh, darah dan beliau di dapat dan sampel kecil di uh, sembilan of prison masa itu dan dibawa ke Australia untuk uh, ujian dan ujian itu membuka menunjukkan Tahap asli 80 kali Lebih tinggi daripada biasa 80 kali Itu dilaporkan di mahkamah Mahkamah terus uh, Arahkan dia dilawak dimasukkan ke hospital Dan uh, pemeriksaan dan sebagainya Masa itu saya ingat Dr. Mahathir buat Jawapan yang biasa Oh ini uh, Anwar sudah ratu uh, penik Darah orang lain dimuji Dan sudah tipu keputusan Amin apa hasilnya macam dan macam dia sebut Dr. ada ingat doktor Dr. Mati sebut bila Anwar ditumbuk di sampai hampir mati dalam penjara Dr. Mati kata apa masa itu oh ini apa ah, Anwar buat sendiri Tumbuk sendiri. sendiri kita tak boleh lupa nasib baik malam itu malam itu bila Rahim No masuk dalam sel Anwar untuk dengan niat untuk Mukul beliau Anwar telah diikat dengan blindfold Duduk dalam sel dia tak tahu siapa di hadapan dia Rahino mula pukul dan tidak berhenti Terus bertubi-tubi pukul Dan kalau dia tidak Kalau tidak ada seorang pegawai lain Nama Ramli Yusof Sekarang kenalkan Ramli Yusof baru bagi Keterangan di kes uh, Yang dibuat oleh Rosli Dahlan Kalau Ramli Yusof tidak Pegang apa ni, Kan. Tadi pinggang dia dan tahan dia Ada kemungkinan kecederaan Anwar jauh lebih serius daripada apa yang dia dapat Ramli Yusof tarik dia Dan tahan dia daripada terus pukul lagi Dan lepas itu kita tahu semua tentang cerita itu So, okay, balik pada <tuh> keadaan so, Sebab itu kita kena faham Dalam keadaan seorang tangan politik ada perihal isu kesihatan ini ada implikasi yang kau lebih serius. Sebab tahanan politik itu ditahan atas niat politik, niat politik yang jahat. Ya? Dan uh, kita tahu daripada sejarah, kita dengar tadi daripada Dr. Syed, layanan kepada tahanan politik memang daripada sejarah di bawah IC, tahanan IC dan beberapa contoh lain di seluruh dunia memang. Uh, ini kita kena jaga sebab banyak kali mereka dilayan dengan teruk supaya untuk memecahkan uh, semangat mereka yeah? uh, moral mereka supaya mereka macam berhenti give up dan sebagainya dan isu kesihatan itu memang satu isu yang serius hak itu memang ada yeah? tadi saudara Zuna tadi, mana hak di dalam undang-undang undang-undang jelas undang-undang sini Akta Penjara memang sebut section 37 bila seorang banduan sakit wajib diberi rawatan yang wajar dan kalau perlu perlu dibawa ke hospital bukan saja undang-undang negara undang-undang antarabangsa semua tertulis dengan jelas bangsa-bangsa uh, bangsa -bangsa sudah keluarkan banyak dokumentasi jadi dari segi Pengiktirafan hak itu Di segi undang-undang negara Baik undang-undang di peringkat antarabangsa Tidak ada isu Isu dia ialah sama ada Hak itu diiktirafkan Itu dia Dan um, malangnya di negara kita Dan uh, ini perlu disebut untuk rekod Kita ada beberapa jenis tahanan lah, Kedudukan tahanan Kita ada tahanan dalam wakaf dan di sini pun ada ramai yang sudah mengalami itu tahanan di lokap tahanan sementara beberapa hari 10 hari sampai 14 hari uh, untuk siasatan kita juga ada tahanan di peringkat penjara ya. tahanan IAC pun dulu macam itu satu tempoh di 60 hari lepas itu penjara 2 tahun di Kamuntik kita ada dua peringkat dan di negara kita pun kita ada ramai ribuan tahanan di apa ni pusat-pusat tahanan macam tahanan uh, pusat tahanan imigresen dan sebagainya. Uh, Kadang-kadang ini berbeza di semua tempat ini. Tetapi Suhakam sudah mungkin uh, pun sudah buat perkhidmatan ini dalam tahun 2000 sampai 2014. 242 orang ini di tahanan polis saja ya. 242 orang sudah mati dalam tahanan polis. In police custody. Dan Majoriti besar mereka Dan inilah Suhakam yang uh, sahkan Mati sebab uh, Kecuaian uh, Tentang kesihatan mereka They are Out of medical neglect Dan dalam keadaan itu Bila kita tahan seorang Bila polis tahan seorang Polis kurung seorang Mereka yang bertanggungjawab untuk Keselamatan dan kesihatan Orang yang dia tahan sebab kalau kita sakit, tak masalah kita bawa kita atau keluarga bawa kita ke hospital. Senang. Tapi bila dalam tahanan, hanya yang tahan, yang menahan boleh bawa ke hospital. Kalau dia mereka tak bawa you, ada kemungkinan besar you akan mati. Dan itu yang berlaku pada majoriti besar 242 tahanan yang sudah mati. Ini untuk polis. Penjara kes lain, ramai lagi. Dan kalau kita pergi ke pusat-pusat tahanan imigresen di seluruh negara jumlah yang mati jauh lebih besar ini yang berlaku pada pertengahan sembilan puluhan 1995 atau 1996 arwah Irene Fernandez mana? Ah, Mediak sorry, Mediak Irene Fernandez remember ya, ok Irene Fernandez Irene Fernandez telah keluarkan satu laporan yang cukup prinsip, very detail semua fakta macam mana masa itulah dan saya yakin sampai sekarang juga tahanan uh, di pusat-pusat immigration di seksa di layan begitu teruk dan ada juga kematian dan masa itu dia laporkan kematian sebab daripada apa ni penyakit beri-beri beri-beri masjidu the last cases of very very di negara ini adalah perang dunia yang kedua because very very you know what is cause what causes very very is simply starvation nah, kita dapat tidak dapat vitamin B dalam badan kita mati ya yeah. dan tapi dia dah kesan kes-kes very very muncul sekali lagi dalam negara kita tahun 1995 di mana di kamp pertahanan immigration ya yeah. ini yang berlaku dan um, Baik, so, jadi uh, kita harap sekarang uh, kesihatan Sanak akan di, dijaga dengan baik dan kita pantau setiap hari sekarang nasib baik uh, keluarga diberikan akan berjumpa walaupun pembuang dihalang semasa dia di hospital, pembuang tidak diberikan hak berjumpa tapi uh, keluarga diberikan dan kita akan sampaikan maklumat ini kepada semua teman-teman ya. -teman. Uh, saya sudah tanya tentang kes-kes. Kes-kes ini banyak. Saya tak boleh cerita kalau kita cerita semua, semua kes ini tak boleh balik malam ini. Kita ada lebih kurang 10 kes-kes lah. Kes apa ni, Kak Ibn ada, Anifah Aman ada, Nala Karupun ada dua kes. Ya. Ini semua kes-kes uh, fitnah dan sebagainya. Dan sekarang langsung. Tapi saya rasa soalan yang lebih penting ialah apakah harapan untuk Anwar Ibrahim keluar dari penjara melalui kes-kes yang berkaitan iaitu sekarang kita ada kes apa ni kajian semula atau review yang telah dibuat di mahkamah saya perlu sebut ini saya tidak yakin Anwar akan dua melalui proses pemenangan apabila kita nampak hari itu 10 Februari itu, masa itu saya sebagai peguam saya melihat sekali lagi Sekali lagi dalam hadapan mata saya Institusi kehakiman dihancurkan Dihancurkan Kebebasan dihancurkan Depan mata saya ha? Saya Amin Saya hampir dekat buat keputusan Saya tak boleh masuk mahkamah itu sekali lagi Dan mesti ada cara lain So jangan saya kita harapkan Jangan kita harapkan Institusi itu yang diperalakan pada 10 hari bulan Februari tahun ini yang diperalakan 6 7 apa di, tahun lepas pada 7 hari bulan ni uh, March hari bulan March jangan harapkan institusi itu boleh membebaskan yang lain Saya rasa saya perlu sebut itu sebagai pembawa. Ya. Apakah cara mereka beliau akan dibebaskan? Ha, ini kita tentang diri kita sendiri Dan saya nampak Hanya uh, ni Kuasa rakyat lah Akhirnya kuasa kita Itulah kuasa kita Kuasa rakyat dan saluran politik Itulah uh, Cara kita akan Akhirnya akan lepaskan kesedaran yeah. Bila Pihak yang Menindas beliau Pihak yang sudah kurung beliau dengan harapan oh kita tutup kita masuk anwar Ibrahim penjara macam saya se sebut tadi rakyat akan lupa beliau pakatan rakyat akan dilemahkan sampai tidak berkesan lagi ha, itu tujuan mereka tapi soalan bagi kita semua ialah adakah kita akan biarkan itu berlaku and that is the way Anwar Ibrahim will regain his freedom bila orang tanya bila Anwar akan keluar daripada penjara? Jawapan saya apa? Ikut saya tak dia tahu 5 tahun penjara kan? Jadi adakah jawapan 5 tahun daripada 10 Februari 2015 tambah 5 tahun 10 Februari 2020? Jawapan saya senang saja. Tak perlu tunggu 2020. Kita ada dua tarikh. Satu tarikh Amno crumbles in front of us. Lebih awal. Itu boleh berlaku ya, ada banyak macam-macam yang sekarang berlaku dalam UMNO tarikh yang kedua jauh lebih sedikit PRU 14 the day Pakatan Rakyat comes to power Anwar Ibrahim walks free from yeah. Terima kasih Dan ada orang tanya saya Tapi dia sudah disabit Dia tak boleh mengambil bahagian dalam politik huh? I said no Kalau Pakatan Rakyat Ambil kuasa We solve that problem the following week. How do we solve? It's not a problem. We have the buttons board. We have the legal mechanism. Itu perkara yang sangat mudah untuk selesai. Supaya beliau boleh bawa ke tempat yang wajar sebagai pemimpin utama dalam negara kita. That is not a problem. We can bring him back and put him as the next prime minister of this country. Thank you. must have federal power. That's the way. Yeah? You Macam mana kita akan buat, itulah tanggungjawab kita semua, perjuangan kita semua. Sekian. Terima kasih.